Okey, jadi ulangi baca ringkas-ringkasnya. Start daripada mula-mula tu, kita ingat bahagia takrif dia dulu lah. Dan juga hak tajuk-tajuk usah dia. Jadi mula-mula sekali di mukadimah dia yang kata at-ta'rif bi ilmi usulil fiqhi. Ta'rif ilmu usul fiqh. Jadi ilmu usul fiqh tu gabungan-gabungan kaedah yang umum yang tastakhdimu fi istinbatil ahkam, yang digunakan untuk mengeluarkan hukum syarak berbentuk furu' daripada dalil-dalilnya syarak tu yang terperinci. Itu. Jadi ulangi bahagia usul fiqh semula lah. Bahagia usul fiqh tu sendirinya kepada dia. Secara ringkasnya, usul fiqh tu ialah gabungan kaedah-kaedah yang umum. Yang mana tastakhdimu ataupun tustakhdamu, boleh juga digunakan kaedah itu untuk mengeluarkan hukum, untuk mengeluarkan hukum syarak jenis furu', tidak jenis usul akidah, bukan furu' lah, bahagia furu' daripada dalil syarak yang terperinci. Jadi contohnya ialah ayat mari apa-apa dia tu, tak apalah. Contohnya ayat ni dia kata ni dalil tafsili, dalil yang kerai sebut dengan apa dia, penerangan. Kita boleh faham daripada sini hukum syarak berbentuk far'i, iaitu wajib mendirikan sembahyang, wajib mengeluarkan zakat. Cuma cara kita faham tu ada beberapa. Cara kita faham tu macam aqimu amar, amar wajib. Jadi iqamatis solah wajib gitu. Yang keduanya atuz zakat, ada amar, amar wajib, wajib maknanya itauz zakat wajib. Nah gitulah. Jadi supaya itu lebih kurangnya gitulah berkaitnya, berkait dengan dalil, dalil, kaedah dan juga natijah. Dalil, kaedah dan natijah. Dalil tu kalau dalil kias lah, contohnya kalau dalil kias tu ni bahagian asal dia, ni bahagian ilat dia, ni bahagian furu' dia, gitu. Ataupun kali sini tidaklah bahagian kias, tapi maknanya ada amar, ada makna amar dan kesimpulannya jadi gana, gitu. Lebih kurangnya usul fiqh tu gitu je lah. Jadi kita pun kata macam contohnya dirikan sembahyang amar kepada dia itulah. Amar yang kita ada wujud tu kaedah kepada dia. Jadi kaedah-kaedah yang lainnya pula ialah macam an-nahyu yaqtadi tahrim. Larangan itu menunjukkan haram. Sunnah fi'liyah. Ni macam start mula ni, start 8. Jadi hak asal dianya macam dengan kaedah umum tu lah. Larangan maknanya haram. Sunnah fi'liyah juga hujah. Ijma' sukuti bukan hujah. Al-amru bil ada laisa amran bil qada. Dia. Suruh
buat secara tunai, bukan makna suruh ganti. Itulah. Jadi hak kita akan carinya dalam baca kali kedua ni ialah berkait dengan kaedah-kaedah saat ni lah. Macam kaedah ni ke kaedah beberapa ni lah. Biasanya dia tulis dalam buku ni dengan huruf bold tebal. Okey. Jadi kita akan cari tu lah. Dia ada kait juga dengan so lagi ilmu, iaitu hak kelana tu qawaid fiqh. Qawaid fiqh tu dia lain sikit daripada hak ni. Lain sikit daripada ni. Tak apa lah, tu nanti kemudian. Jadi ilmu usul fiqh dan juga ilmu usul din, dia kata darjat darajat adatul ulama ayatallaku ibaratu ilmu usul fiqh, ilmu usul din ala ilmu al-aqaid. Jadi biasanya dia guna ilmu usul din tu maknanya ilmu agama lah, ilmu agama. Jadi maknanya ilmu berkait dengan rukun iman yang ni dan juga berkait dengan hak tu lah. Jadi ni hak benda lain pula, dia panggil ilmu usul fiqh. Jadi beza lah usul fiqh dengan usul din tu. Takut bunyi usul-usul tu hak tulah, bukan. Jadi dua-duanya dipanggil usuliyin. Usuluddin pun usuliyin, usulfil pun, usulfiq pun usuliyin juga. Beza dia antara ilmu usulfiq dan juga ilmu fiq tu sendiri. Yang kata ilmu fiq tu adalah satu ilmu berkait dengan hukum syarak yang far'i, al-muta'alliqah bi af'alil ibad, yang berhubung dengan perbuatan seorang hamba. Berhubung dengan perbuatan seorang hamba. Fi ibadatihim, berkait dengan ibadat dia, muamalat dia, dan juga apa dia? Dengan hukum jenayahnya, hukum perhambaannya, kalau ada perhambaan, dan juga kaitannya dengan, hubungannya dengan manusia-manusia lain, hamba-hamba lain, sesama mereka, dalam keadaan aman damai dan juga dalam keadaan perainya lagu manalah. Jadi berkait dengan hukum-hukum, hukum-hukum berkait dengan perbuatan hamba. Maknanya perbuatan hamba ni yang dia buat tu hukumnya lagu mana, yang dia buat tu hukumnya lagu mana, dan dia kena buat lagu mana. Begitulah. Macam dengan hukumnya wajib ke, haram ke, sunat, makruh ke, mubah ke, sahih ke, fasik ke, ke gapo-gapo dia ke. Dan gitulah. Berdasarkan dalil-dalil tafsili, dalil-dalil yang terkemari daripada Quran Sunnah dan juga dalil-dalil muktabar yang lain. Jadi ilmu fiqh itu adalah ilmu yang menjelaskan bahawasanya semaya lima kali sehari semaya, apa ni, sehari semaya itu adalah wajib. Okey. Dan juga syarat wajibnya kena ada gini-gini, kena masuk waktu, kena ada apa dia ni, ahliyah dia, kelayakan dia. Lepas tu yang merosakkannya pula macam kecek dan sebagainya gitulah. Jadi ilmu fiqh juga adalah ilmu berkait dengan dalil syar'i tafsili. Maknanya dia sebut dalil jugalah, dalil daripada syarak secara terperincinya, sebut daripada Al-Quran ke daripada sunnah ataupun lain-lain untuk setiap masalah yang ada perbincangan dia tu. Jadi faqih tu pula siapa dia? Faqih tu pula ialah mujtahid. Mujtahid al-qadir alal ifta, yang boleh mengeluarkan fatwa. Boleh mengeluarkan fatwa. Bisyurutihi, dengan syarat-syaratnya yang akan sebut nantilah dalam bab ke-9. Jauh lagi lah. Mukallid tu bukan orang faqih. Okay. Lepas tu ilmu usul fiqh pula ilmu yang menjelaskan kepada kita apakah tabi'atul ahkami syar'iyyati bisifatihal ijmaliyah. Apakah naluri hukum syarak dengan sifatnya yang mujmal tu lah, dengan sifatnya yang tidak jelas tu. Apakah ciri khusus
setiap jenis hukum dan cara untuk mengaitkan antara satu bahagiannya dengan bahagian yang lain. Itulah. Jadi dia tidak berkait dengan perbuatan hamba. Kalau fiqh tu, hukum syarak berkait dengan perbuatan hamba. Usul fiqh tu dia lebih berkait kepada hukum tu sendiri. Lebih berkait kepada hukum tu sendiri. Dan ilmu usul fiqh dia ayatlah ke mana cara untuk kita buat kesimpulan daripada sesuatu dalil. Okay. Cara buat kesimpulan daripada dalil. Macam gaburnya, ayat kata buat kesimpulan daripada nas ayat Quran yang terakhir hadis ke mafhum dia ke ataupun kias ke, itulah. Jadi lagu mana pula kita nak buat kalau dalil itu kata mari daripada hadis fi'li, lagu mana pula, itulah. Jadi dia berkait dengan hukum-hukum tu lah, hukum dan juga dalil, lagu mana kita nak buat kesimpulan daripada dalil tu. Dan dia jelaskan kepada kita, orang yang boleh membuat kesimpulan tu, maknanya orang ada kelayakan tu lah, orang hot lagu mana. Lepas tu dia ayat juga bagaimana seseorang mujtahid itu dia kena buat bila ada bercanggah dalil, yang mana kita ada belajar di hujung tajuk tu lah. Macam kena jamuk ke, kena takdim khusus daripada yang umum ke, ataupun kena nasah ke, ataupun apa-apa lah. Tu ada dia sebut hujung tu, kita belajar tu. Jadi dia lebih berkait kepada hukum tu lah sendiri, bukan berkait kepada perbuatan manusia dan hukumnya. Kalau perbuatan manusia dengan hukum dia, itu dipanggil ilmu fiqh. Maknanya dia kena buat gini, dia kena buat gini. Kalau dia buat saat itu, gini hukumnya, gini gini hukumnya gitu. Itu berkait dengan fiqh. Jadi usul fiqh ni hukum tu sendiri dia mari daripada mana, dalilnya kita pahal lagu mana. Gitulah. Jadi ilmu usul fiqh juga dipanggil sebagai ilmu ijtihad. Kalau kepada ni, kalau nama lain dia lah, nama lain dia. Sebabnya sebab ilmu usul fiqh lah yang membuka pintu ijtihad tu. Membuka pintu ijtihad. Jadi orang boleh buat hukum ataupun kita kata buat kesimpulan daripada sesuatu masalah tu buat hukum lain. Gitu. Dengan usul fiqh tu lah juga. Jadi dipanggil ilmu ijtihad juga. Jadi perbincangan ilmu fiqh berkait dengan perbuatan mukallaf. Perbincangan usul fiqh berkait dengan masalah hukum syarak yang kita simpulkan daripada dalil-dalil yang muktabar secara ijmal. Okey. Hukum syara. Yang dibuat kesimpulan daripada dalil-dalil yang muktabar secara ijmal. Maknanya secara hukum yang umum. Gitu. Hukum yang umum tu maknanya hukum yang kita boleh pakai kepada banyak perkara lah. Pakai kepada banyak perkara. Dia super ni. Hak dia ayat dalam ta'rif atas tu. Mana dia? Ni. Kaedah-kaedah yang umum. Dia bukan kaedah khusus untuk orang tertentu saja, bukan. Dia kena kaedah ataupun keputusan yang dia boleh tu. Boleh guna untuk orang lain juga. Tidak kata guna untuk orang setempat ataupun sesuatu benda tu saja, bukan. Lepas tu setiap kaedah usul, setiap kaedah usul dia kena ada dalil. Kaedah usul
Supaya yang kita ayat saat ni dia kata dia hak itulah furuk tasyri'iyah tu asas dia hak itulah daripada kaedah usul saat itu. Walamma kana al-hukmu far'i bihajatin ila dalil isbati. Jadi dia kata apabila hukum furuk tu perlu kepada dalil untuk sabitkannya. Jadi la yasbutu hukmun illa bidalil. Maknanya sesuatu hukum itu tidak akan disabitkan melainkan adanya dalil. Jadi kaedah usul tu lebih perlu kepada dalil. Kaedah usul lebih perlu kepada dalil. Sebab kaedah usul tu dia adalah satu macam peraturan lah, satu peraturan yang perlu diikuti oleh beberapa masalah yang lain. Bukan itu, bunyi lain pula. Kaedah usul tu adalah untuk mensabitkannya perlu kepada beberapa bukti yang menjadikannya satu kaedah. Okay. Dia sebenarnya berkait dengan apa dia? proses istiqra' itulah juga. Proses istiqra'. Maknanya daripada mula-mula kita tengok contohnya lah. Contohnya ayat amar. Amar. Kita pun faham makna dia wajib. Kita pun tengok hak lain pula. Ada amar makna wajib juga. Jadi kita pun buat andaian. Mungkin amar ni memang makna dia wajib. Lepas tu tengok lagi jumpa amar makna wajib juga. Lagi jumpa amar makna wajib juga. Jadi amar kita pun buat kesimpulan. Amar adalah memberi makna wajib. Lepas tu adalah situasinya yang lain. Ada juga amar tapi tidak memberi makna wajib. Makna sunat saja ke? Ataupun makna harus saja ke? Jadi daripada situ kita pun buat kesimpulan saat ni. Amar tu maknanya wajib bila tak ada gapo-gapo masalah ataupun ilat lain yang mengubah daripada wajib tu kepada sunat ke, kepada harus ke, kepada dia. Jadi dia jadi macam satu kaedah lah ataupun satu peraturan, satu undang-undang gitu. Dalam istiqra' tu dia ada apa dia? Mula-mula iftirak bahagian teori. Yang keduanya ialah nazari. Kita kata macam iftirak tu andaian. Iftirak tu andaian. Lepas pada iftirak dia jadi nazari, maknanya teori. Lepas pada tu dia akan jadi konun. Konun macam satu undang-undang lah. Okay. Jadi kaedah usul tu dia nak jadi lagu tu lah. Nak jadi macam satu peraturan, satu undang-undang yang umum, yang musallam, kita kata diterima oleh semua orang. Okay. Yang mana orang tahu kalau ada amar maknanya dia wajib. Gitu secara asasnya, melainkan ada apa-apa. Jadi untuk sabitnya kaedah tu, untuk jadi daripada andaian biasa nak jadi teori tu pun dia kena ada bukti. Dia kena ada banyak bukti dia. Jadi hukum biasa pun kena ada dalil. Nak jadi kaedah ukut apa ni, nak jadi kaedah usul untuk dipakai oleh banyak lagi perkara-perkara lain tu mestilah kena ada dalil juga. Gitu. Kalau tak ada dalil tu macam mana nak jadi kaedahnya? Gitu. Macam mana dia jadi peraturan kalau tidak ada bukti pun ia boleh dipakai ataupun ia boleh digunakan ataupun ia menjadi lagu tu. Itulah. Contohnya ialah contoh kalau kita kata mudahlah ni berkait dengan hukum wada'i. Jalan raya ni jalan bersilai dengan dia. Lepas tu orang lalu kat ni, orang pun lalu kat ni. Lepas tu tepuh. Dia pun buatlah peraturan. Apa dia? Ada kereta tepuh. Buktinya ada. Buktinya sudah ada kereta tepuh. Gitu. Jadi sesuatu benda tu dia kita boleh nampak adalah. Kita boleh nampak ada bukti dia untuk adanya peraturan tu. Jadi kalau kita terbalik-balik buku peraturan apa dia, buku terma dan syarat ke apa dia, kalau rajin bacalah. Ia royak benda yang biasanya akan berkait dengan sesuatu masalah lah. Akan berkait dengan sesuatu masalah dan ada buktinya ia telah berlaku. Jadi adalah terma dan syarat, adalah kaedah usul dia, peraturan-peraturan dia tu.
Dan peraturan itu bukti dia kena banyak lah. Bukti dia kena banyak barulah jadi peraturan. Kalau peraturan tapi tak ada bukti pun, biasanya orang kata itu sangat. Okay. Waktu dipanggil, hal lain pula lah. Jadi kaedah usul dia kena ada dalil. Yang itulah nak ayatnya. Dan kaedah usul ni dia tidak boleh dengan dalil yang tak kuat. Dalil tak kuat tak boleh. Dia kena dalil yang kuat. Nak sabitkan jadi kaedah ni, nak jadi kaedah yang boleh pakai kepada semua tu, dia kena kuat. Supaya dengan dalil istiqra' tu lah juga. Maknanya daripada kita kaji beberapa perkara, kita pun dapat buat kesimpulan. Kesimpulan tu kita boleh pakai untuk beberapa perkara yang lain. Dan dengan semakin banyak kajian yang kita buat, maka dia jadi semakin meyakinkan kita lagi terhadap kesimpulan yang kita buat saat ini, ataupun mungkin ada perubahan yang ke mana-mana. Gitulah. Jadi daripada kajian yang dibuat tu, kalau kajian buat melihat kepada ada saja, dia jadi tak kena juga. Tak ada saja pun tak kena juga. Kena tengok dari sudut ada dan tak ada. Nisbah dia gapo dia telah super dengan ada itu belajar dalam mantik tu. Okey. Jadi nak jadi kaedah tu bukan bukan buat saja-sajalah. Bukan buat saja-saja. Bendanya ada. Sebab kaedah tu li'annaha tu kerana kaedah. Kaedah tu boleh digunakan untuk menjadi asas kepada banyak hukum. Kaedah tu jadi asas untuk banyak hukum. Jadi kalau kita baca semula kali kedua ni, kita nak cari kaedah tu lah. Cara terperincinya kita nak cari kaedah tu. Huraian-huraian tu baca dah, nak cari kaedahnya pula. Jadi kaedah ni kena kuat, kena kemah, supaya orang berpuas hati. Orang tengok kaedah tu, orang kata yalah sengerti, memang patut ada peraturan ni gini. Gitulah. Memang patut ada kaedah tu, ada usul tu. Lepas tu dalil-dalil berkaitan dengan kaedah usul dia boleh mari daripada beberapa perkara lah. Boleh mari untuk jadi kaedah tu, boleh mari daripada beberapa perkara. Tarji'u ila arba'ati anwa', maknanya dengan kajian yang ulama buat, kita dapati untuk mensabitkan untuk ada satu kaedah ni, dia ada banyak dalil dia, banyak sumber dalil lah. Antaranya mari daripada nas, mari daripada nas Quran sendiri. Contohnya kaedah ni, kaedah ni kita kena ingat lah ni. Jadi nak suruh nak baca semula ni, nak suruh tengok poin-poin dia dan juga ingatlah mana kaedah-kaedah tu. Macam ingat la taklifa illa bimakdurin alaihi. Hak tu mari daripada bukti ayat Quran la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hak keduanya pula macam dengan contoh al-amru yaktadil wujub, daripada hadis Nabi yang kata kalau tidak nyusuh kepada apa ni, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak ma kulli salatin. Kalau tidak nyusuh kepada umat dia, dia akan suruh bersiwak setiap kali nak sembahyang. Dia nak suruh sebenarnya tapi tak suruh. Gitulah. Maknanya suruh tu jadi makna wajib. Tapi dalam hak kita tengok tadi tak ada pun hukum wajib bersiwak. Maknanya suruh tu maknanya wajib. Lepas tu banyak lagi lah orang yang tidak ni saja. Lugah bahasa Arab, lugah bahasa Arab pun juga boleh menjadi bukti. Jadi sebab tu kena belajar juga bahasa Arab lah. Moga hukum agama ni mari dalam bahasa Arab, jadi kena belajar juga bahasa Arab tu supaya kita faham. Macam contohnya amar maknanya kena buat selalu. Itu amar maknanya dia kena buat selalu. Ahli bahasa pahal lagu tu lah. Ahli bahasa lain pun pahal lagu tu juga.
Mencecong dia kena suka ambil air, berarti lambat, jadi kena ngepek lah gitu. Yang keempatnya pula akal. Akal kita boleh pakai juga untuk menghasilkan kaedah usul, terutamanya bila berkait dengan perkara-perkara yang ada tanakut ke gapo dia lah. Yang kita kata hukum akal kita kata mesti, ya, benda-benda ada perkara-perkara yang hukum akal kita kata kena jadilah guni. Tidak boleh bertembung dua perkara yang bercanggah ke, tidak boleh bergabung lah kita. Dia kata macam dengan kaedah iza khtalafa mujtahidani fi hukmin fa ahaduhuma mukhti'un. Bila ada dua mujtahid yang bercanggah dalam sesuatu hukum, maka salah satu daripadanya mesti ada yang tersalah. Gitu. Ada yang tersalah tu kerana kebenaran itu satu saja. Ijtihad tu ialah kerana tidak mengetahui kebenaran. Okay. Tidak mengetahui sebenarnya dah mana Tuhan Ta'ala yang hukum dia tu. Jadi buat kesimpulan daripada gambar-gambar dia tu, tidak tahu kat mana secara betulnya. Jadi mesti ada salah seorangnya yang salah. Kalau hak ni betul, hak selagi tu salah. Sebab tidak boleh jadi dua benda yang berlainan keputusannya, natijah dia tu sama. Natijah dia tu maknanya betul dua-dua. Ada. Kalau ijtihad tu lain lah. Kalau ijtihad tu lain. Kalau ijtihad tu berkait dengan masalah sama, lepas tu keputusan itu lebih kurang sama, waktu tak apa juga. Kalau keputusannya lain, macam contohnya ni kata haram, ni kata halal, ni kata boleh, wajib, ni kata tak boleh, apa dia ni haram, najis dan sebagainya. Kalau lagu tu mestilah ada salah satu daripadanya yang betul dan satu lagi salah. Sebabnya akal kita tidak boleh terima antara dua benda yang bercanggah ada gabung dengan kita. Supaya dengan orang tu tak boleh dia tu ada, dia juga tak ada, pada masa yang sama, pada tempat yang sama, orang yang sama, gitulah. Jadi tu berkait dengan dia apa dia? Dalil untuk kaedah usul tu. Lepas tu ni apa dia? Perbincangan dia apa dia tu, tak apalah. Jadi ilmu usul ni dia bercepat perkara yang asasnya. Daripada ni kita boleh katakan dia empat rukun untuk ilmu usul fiqh. Yang pertamanya ia kena ada hukum syarak. Yang kedua dia kena ada dalil. Yang ketiga kaifiyatu dalalatil adillah alal ahkam, maknanya bagaimana dalil tu menunjukkan kepada sesuatu hukum. Okay. Dia kena ada ini. Kena ada hukum syarak, dalil, dan juga cara lagu mana dalil itu menunjukkan kepada sesuatu hukum. Dan yang keempatnya ijtihad. Ijtihad kesimpulan yang dibuat. Jadi ada hukum syarak tu, maknanya hukum syar'i lah, hukum syar'i. Hakimnya Allah Ta'ala. Itu gabar-gabar-gabar-gabar tu lah, bahagia tu, bahagia hukum syarak. Lepas tu bahagia dalil. Bahagia dalil yang kita boleh buat kesimpulan tu, dia ada dalil daripada Quran, sunnah, ijma' ke apa dia tu. Bahagia mula-mula tu bahagia hukum syarak tu, ada mukallaf, ada mahkum bihi, mahkum alaihi, dengan benda berkait dengan tu tu. Berkait dengan hukum syarak ni, dia bagi daripada siapa, kena pada siapa, yang gitu. Lepas tu dalil tu berkait dengan dia mari dalam bentuk lagu mana. Hukum syarak saat ni mari dalam bentuk lagu mana, dalam bentuk Quran ke, dalam bentuk sunnah ke, ijma' ke, lagu mana, gitulah. Lepas pada tu bentuk dia mari saat ni tu menunjukkan kepada gapo, gitulah. Bahagian ketiga tu macam dalalah nutqi ke, dalalah fahwa isyarat ke,
makna ke, ilat ke, dalam kiasi ke. Ha, gitulah. Daripada dalil saat ni tu, lagu mana kita boleh faham hukumnya. Ha, cara-cara dia tu ada sebutlah. Lepas tu bahagian keempatnya, bahagian buat kesimpulan lah. Bahagian ijtihad buat kesimpulan. Makna dia, hakikat dia, lepas tu bidang dia. Seseorang yang berkelayakan boleh berijtihad bila cukup syarat dia kepada itulah. Ha, gitu. Jadi kitab ni pun ada 4 bahagia juga. Ada 4 bahagia juga. Lepas tu perkembangan ilmu usul fiqh ni mari daripada mana, ia pun adalah cerita dia. Ada hukum belajar ilmu usul fiqh ni wajib alal kifayah, fardu kifayah lah. Itu ringkasnya. Soalan-soalan daripada tu tak apalah. Okey, yang kita nak carinya lebih kurang saat itulah. Al-Hakim huwallahu ta'ala. Hakim itu Allah Ta'ala. Itu kaedah dia. Jadi tulislah, nanti kita tulis di mana-mana. Macam dengan ni kaedah dia. Hakim tu Allah Ta'ala. Akal bukan hakim. Lepas tu daripada Rasul juga bukan hakim, kerana dia utusan sahaja. Okay. Adanya dalil-dalil yang dikhilafkan tentangnya tidak bermakna hakim tu bukan Allah Ta'ala. Gitu. Kata mujtahidin juga bukan hakim. Kata asaru fahmi hazil kaidah. Tak apalah. Jadi rasanya gitulah dulu. Waktu tu. Dah ni ni nak kepada ni. Kesan daripada pemahaman kaedah ni. Kaedah apa dia? Kaedah mujtahid bukan hakim, Rasul bukan hakim, akal bukan hakim. Allah Ta'ala lah hakimnya. Kesannya ialah jadi kita boleh faham gini. Kalau dia kata hak ni haram, hak ni halal, maka dia jadi haram, dia jadi halal. Ha, gitu. Dan yang keduanya, dia berkait dengan syarat. Dia berkait dengan syarat. Setiap kata-kata yang dia kata, yang dinisbahkan kepada syarat, lasna mulzimina bihi malam ya'ti bima yusbitu bima yakulu. Kita tidak perlu ikut selagi dia tidak amari buktilah untuk mensabitkannya. Sebabnya syarat tidak pakar kata-kata orang. Kalau hukum syarat tu, kalau dia kata ni adalah hukum syarat, dia kena amari bukti daripada syarat tu lah. Kalau dia royak saja, tak jadi hukum syarat juga. Sebab hukum syarat hakimnya ialah Allah Ta'ala. Kena ada bukti mari daripada dia. Gitulah. Natijah daripada pihak kaedah saat ni. Okay, gitulah lebih kurangnya. Jadi keduanya hukum syarat pula. Jadi tak apalah. Itu semula pula. Wallahualam.